kita juga telah menangkap mereka yang terlibat dalam Seksyen 36B di mana adanya air minuman yang kita syaki ada dadah dalam air minuman tersebut, ais lemon tea. Ais lemon tea, dan kita dapati bahawa ais lemon tea itu bila kita campur semua sekali dengan dadah yang ada, mencukupi untuk kita buat dakwaan bahawa Seksyen 39B, walaupun kita akan hantar pada laporan kimia untuk dapat selanjutnya. Dan ini kita dapati bahawa warga negara Singapura ada 2 orang lelaki, kemudian warga negara Malaysia daripada China, bangsa China, ada 2 orang, dan daripada negara luar iaitu perempuan China, negara China. Jadi yang 2 orang tu lelaki China tempatan, 2 daripada lelaki Singapura. Jadi semua yang kita buat tangkapan pada Seksyen 39B adalah 8 orang semua. 8. Termasuk dengan GRO daripada negara luar, China tadi ya. Jadi dalam hal ini saya akan terus buat pemantauan ke pusat-pusat hiburan ni untuk memastikan bahawa pusat hiburan di Kuala Lumpur ni bersih. Daripada especially yang kita perlu jauhi adalah terlibat dengan dadah.